Langkah Sekolah Antarabangsa Jerudong menampungi keperluan persekolahan ugama bagi kanak-kanak yang wajib mendapat pendidikan ugama secara bersekolah ugama iaitu mendukung kehendak undang-undang menerusi Perintah Pendidikan Ugama Wajib 2012 adalah tepat dan bijak. Yang berhormat Pihin Udana Khatim, Datuk Peruka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Benderudin, Ben Pengarah Datuk Peruka Haji Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama, Berucap demikian semasa majlis penyampaian sijil Sekolah Rendah Agama Darjah 6 Sekolah Agama Antarabangsa Jerudong JIS. Majlis berlangsung petang tadi di Auditorium Pusat Kesenian JAS. Menteri Hal Ehwal Ugama seterusnya berkata, kementeriannya mengalalukan dan menyambut baik jika ada sekolah-sekolah swasta yang lain yang juga dapat menampung dan menyediakan kemudahan bagi murid-murid Islam yang bersekolah di sekolah masing-masing mengikuti pendidikan agama secara bersekolah agama di bangunan mereka. Langkah bijak yang diambil oleh GIS sejak 12 tahun yang lalu itu dengan menyambut baik langkah kerajaan pada masa itu belum lagi mewajibkan persekolahan agama 2005 Wajiban wajib agama mulai Januari 2013 Tapi langkah yang diambil oleh JIS pada masa itu adalah sangat bijak Iaitu sebanding dengan apa yang juga diambil oleh sekolah private yang lain Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bultiah dan juga ISB Setakat ini Tiga buah sekolah privat inilah Yang baru menampung Persekolahan agama Dan mudah-mudahan Akan ada lagi Sekolah-sekolah privat Yang menuju ke arah itu Yang mana Kementerian Ehwal Agama Sangat mengalung-alukannya di majlis ini, 65 pelajar sekolah agama antarabangsa Jerudong JIS yang telah berjaya dalam peperiksaan sijil sekolah-sekolah rendah agama SSSRU darjah 6 tahun 2016 menerima sijil masing-masing. 48 menerima pangkat 1, 11 orang murid mendapat pangkat 2 dan 6 orang murid mendapat pangkat 3. Manakala dari keseluruhan murid-murid yang lulus, 12 orang berjaya memperoleh agregat 5 yang mana merupakan keputusan tertinggi di dalam peperiksaan tersebut. Sekolah Ugama Antarabangsa Jerudong mencapai keputusan lulus 100% dalam peperiksaan berkenaan. Negara Brunei Darussalam beruntung kerana mempunyai rakyat dan penduduk yang prihatin terhadap orang-orang yang ditimpa kesusahan. Pagi tadi, kerja-kerja gotong royong diadakan bagi membersihkan kawasan sebuah rumah di kampung Pelompong Muara yang baru-baru ini ditimpa kejadian pokok tumbang. Antara kerja gotong royong dijalankan ke atas kediaman milik Awang Ramli bin Haji Metarsat. Antara yang menyertai yang berhormat Pengiran Haji Muhammad bin Pengiran Haji Osman alias Osman, ahli Majlis Mesyuarat Negara dan ahli-ahli Persatuan Ahmadiyah Idrisyah bersama penduduk Kampung Pelumpung Muara kerja memotong pokok dan membersihkan termasuk membaiki kerosakan pada bahagian atap rumah dan atap letak kereta. Dengan kerjasama atau guntung royong yang dibuat oleh uh saudara-saudara kita ini Al-Madiyah yang telah membantu untuk uh, bekerjasama salah seorang daripada uh, penduduk kampung yang ditimpa uh, uh, apa ini uh, musibah iaitu uh, pokok kayu yang tumbang uh, dengan cara yang terbaik kerja-kerja Kutong Ruyung ini telah dibuat selama 3 hari uh, bermula daripada uh, hari Isnin yang lalu tujuannya khidmat kepada masyarakat saja. Tidak lain menanamkan sifat khidmat kepada masyarakat dan mahabah bersama-sama masyarakat. Terima kasih sebanyak-banyaknya kepada yang berhormat dan agensi-agensi lain terutama sekali pada Ehwan Ahmadiyah Idrisiah yang banyak membantu Allah sajalah yang menolong semuanya. Negara Brunei Darussalam merupakan hub kecemerlangan belia kerana berupaya melakar satu program serantau iaitu musabakah Tilawatil Al-Quran Belia Asia Tenggara yang menerapkan pembentukan kepribadian belia dalam menghayati akhlak Al-Quran. Musabakah kali ini disertai 21 orang kharid dan karyah negara ASEAN dan tahun ini buat julung kalinya atas undangan kerajaan ke bawah Dulia Mahamulia akan menyaksikan penyertaan kharid dan karyah Timur Leste. Setiausaha tetam Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan menyentuh perkara tersebut semasa sidang media mengenai musabakah tersebut pagi tadi. Awang Haji Nur Jusmin bin Haji Abdul Samad menjelaskan musabakah menjadi kebanggaan negara yang banyak memberi kesan terhadap para belia di rantau ini terutamanya membantu meninggikan mutu pembacaan Al-Quran di samping mengukuhkan jaringan kerjasama dalam kalangan belia, dan yang mulia dayangku Amal Zahirah binti penerangan Haji Jopri. Eh, musabakah tilawatil Quran Belia yang Tanggara telah melalui progression, ah, di mana jika pada penganjuran kali pertamanya hanya kategori kari diadakan, sekarang ianya inklusif memasukkan kategori karya. Ah. Ia eh, penyertaan pun cemerlang dan negara telah dapat membawa belia-belia Timor Leste ya, ke negara Brunei Darussalam dalam kerangka program mana iaitu untuk belia bagi menerapkan ciri-ciri utama kualiti insan yang asasi untuk menjadi asas kepada pembentukan kepribadian golongan belia khususnya menghayati ahlak Al-Quran pada musabakah ke-8 ini negara akan diwakili oleh Johan Kari dan Kariah musabakah tilawatil Quran Belia Kebangsaan tahun ini Iaitu Yang Mulia Awang Ahmad Zulwakar bin Suhaili Dan Yang Mulia Dayangku Amal Zahirah bin Tepiran Haji Jofri Juga hadir Awang Haji Zafri bin Haji Muhammad Pemangku Pengarah Belia dan Sukan Musabakah Tilawatil Quran akan diadakan selasa ini Selama tiga malam berturut-turut Musabakah akan disiarkan secara langsung Oleh Radio Television Brunei melalui saluran RTB Perdana, RTB Sukma Indra dan rangkaian radio. <tuh> Universiti Teknologi Brunei UTB telah meraih satu pencapaian penting kerana berjaya menduduki tempat ke-165 melalui penilaian Kokorele Siemens QS University Asia pada 17 Oktober tahun ini. Lebih 600 institusi merentasi benua Asia dinilai dan 450 universiti telah disenarai pending tetapi hanya 400 universiti sahaja berjaya masuk dalam pusingan akhir. Diterbitkan sejak tahun 2009, QS menyenaraikan kedudukan universiti terkemuka di Asia pada setiap tahun. QS Asia menganalisis empat kriteria asas dalam kedudukannya termasuk reputasi global, kesan penyelidikan dan produktiviti, komitmen pengajaran dan pengantarabangsaan. Kemasukan pertama UTB dalam QS Asia telah berjaya meraih kedudukan ke-30 di rantau Asia Tenggara dan berdiri dalam kedudukan ke-9 dalam universiti kejuruteraan dan teknologi di Asia Tenggara. Ini menjadikan UTB sebagai universiti termuda di bawah umur 10 tahun yang dimasukkan ke dalam kedudukan universiti Asia QS dalam kalangan 165 teratas. UTB dengan selesa berada di atas universiti-universiti mantap seperti King Mongkut Mongkut University of Technology Thonburi, Multimedia University, Institute Institute Technology Kyoto, Prince Songkla University, University Dan Cook, Institut Teknologi India Hyderabad dan lain-lain. Visi UTB adalah untuk menjadi di antara 10 universiti kejuruteraan dan teknologi yang terbaik di rantau Asia Tenggara menjelang tahun 2018. Dengan pencapaian ini, UTB telah mendahului visinya sendiri dengan menjadi di antara 9 universiti kejuruteraan dan teknologi yang terbaik di rantau Asia Tenggara sebelum mencapai tahun sasarannya. Universiti Kejuruteraan dan Teknologi dalam kelompok tersebut adalah Nanyang Technological University, University Sains Malaysia, University Teknologi Malaysia, Institut Teknologi Bandung, University Teknologi Petronas, University Chiang Mai, University Taylor, University Technology Mara UiTM dan University Technology Brunei UTB menduduki tempat ke-16 dalam fakulti antarabangsa, 19 dalam pertukaran pelajar keluar UTB, 42 dalam nisbah fakulti pelajar dan 60 pelajar antarabangsa. UTB juga turut muncul buat julung kalinya dalam penarafan Bintang QS pada 20 September 2017 dan berjaya meraih 4 bintang selepas memperolehi 5 bintang penuh dalam 6 daripada 7 kategori berdasarkan pengumpulan data bebas dan tegas serta analisa metrik prestasi yang dinyatakan dalam kaedah penarafan Bintang QS. Majlis Convocation UTB 2017 Baru-baru ini ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Sultan dan Yang Di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Chancellor UTB bertitah UTB telah mencapai penilaian empat bintang dalam penilaian keseluruhan oleh QS. Pencapaian sedemikian adalah amat bermakna bagi UTB terutama sekali meskipun UTB belum pun mencapai usia 10 tahun. Malah sudah mampu memperolehi pengiktirafan sama seperti universiti yang sudah lama ditubuhkan. Kemasukan UTB ke kedudukan Universiti Asia QS akan meningkatkan profil UTB di arena antarabangsa dan seterusnya menarik minat penduduk antarabangsa menjadikan UTB universiti pilihan mereka dalam bidang kejuruteraan, sains dan teknologi. Lebih 700 tong sampah disediakan untuk keperluan orang ramai membuang sampah khususnya di Taman Eko Koridor di ibu negara. Huraiannya menyusul seketika nanti, ikuti dulu petikan titah ini. acara perarakan kenderaan berhias perasmian eko koridor dan majlis junjung kasih dan kesyukuran merupakan satu lagi acara utama sambutan jubli emas ke bawah duliang mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam menaiki tahta. majlis yang lebih tertumpu kepada bersama rakyat itu akan berlangsung pada Ahad ini 22 Oktober pukul 8.15 pagi bermula di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin di ibu negara Antara pengisian majlis tersebut ialah persembahan padang di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin. Seluruh lapisan masyarakat, rakyat dan penduduk di negara ini dialu-alukan hadir bagi memeriahkan acara tersebut sebagai menzahirkan junjung kasih dan rasa kesyukuran kehadapan majlis ke bawah Duliang Mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam. berarakan kenderaan berhias, perasmian Eko Korido dan Majlis Junjung Kasih dan Kesyukuran sempena sambutan Jubli Emas ke bawah turi Yang Maha Mulia Paduka Seri Beginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam menaiki tahta akan diadakan pada hari Ahad 2 Safar 1439 Hijrah bersamaan 22 Oktober 2017 Masihi. Perarakan kenderaan berias akan diadakan di Taman Haji Semuda Umar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan dan peresmian Eko Koridor Majlis Junjung Kasih dan Kesyukuran akan diadakan bertempat di Sungai Kedayan Bandar Seri Begawan. Orang ramai adalah dialu-alukan hadir untuk sama-sama memeriahkannya. Serang langsung bagi acara majlis ini akan dapat disaksikan melalui semua saluran RTB pukul 7.45 pagi Sementara itu, Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi serta Jabatan Bandaran Bandar Seri Begawan di bawah rangka jawatan kuasa induk isu-isu kebersihan telah menyediakan beberapa kemudahan termasuk penyediaan prasarana tambahan seperti tong-tong sampah dan juga tong-tong kitar semula. Dalam temubual RTB, pemangku pengarah Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi menjelaskan kemudahan-kemudahan tersebut diletakkan di kawasan strategik sekitar Taman Eco Corridor Lebih kurang 700 lebih, 780 biji tong, tong sampah disediakan, uh, disediakan uh, untuk keperluan dan kebenaran orang ramai untuk membawa sampah Dan di, khususnya di taman Eco Corridor sahaja um, ada lebih dari 400 biji buah tong sampah Uh, di disediakan di lokasi-lokasi strategik. Uh, ini termasuklah di kawasan promenad yeah. uh, uh, untuk uh, kegunaan orang ramai membuang sampah. Jadi mengelakkan mereka membuang sampah terus ke sungai. Kerana kita ni harus memelihara kebersihan sungai kita ni juga uh, pada hari itu uh, di kawasan-kawasan camp -kawasan uh, di mana uh, Majlis junjung Kasih ya uh, dan dan uh, ziarah itu uh, diadakan uh, di kawasan-kawasan letak kereta. Mm dan juga di laluan-laluan masuk ya. seperti di uh, kawasan bekas Kampung Limbungan, uh, di apa, Jabatan Bomba, uh, di depan Yayasan uh, dan juga di belakang Madrasah. Hmm. Uh, Tong-tong kita semula. Ini khusus bagi bekas-bekas uh, botol plastik yang dijagakan memang ramai itu. Hmm. Memang uh, orang yang memeriahkan lagi acara pada hari itu eh uh, bekas-bekas tong plastik dan bekas-bekas uh, apa uh, tin-tin minuman. Mm -hmm. uh, jadi uh, mereka bolehlah menggunakan uh, tong-tong kita semula ini uh, kerana uh, di samping ia mengasingkan uh, barangan kita semula, uh, dia eh uh, untuk memumpuk budaya ataupun uh, kepekaan kita terhadap barangan yang kita dah dapat dikitar semula uh, supaya kita menjadi satu masyarakat yang uh, mesra alam uh, dan menghargai uh, akan uh, kebersihan dan kepentingan alam sekitar uh, dan, dan bebas dari pencemaran Jawatan kuasa induk isu-isu kebersihan melalui Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi serta Jabatan Bandar juga menyediakan satu pasukan sukarelawan yang terdiri daripada orang-orang perseorangan, persendirian dan juga badan bukan kerajaan NGO. Pasukan sukarelawan juga memainkan peranan yang penting dalam sama-sama menjaga kebersihan di kawasan-kawasan sekitar Taman Eko Koridor pada hari Ahad ini. jadi dalam 350 orang uh, sukarelawan yang terdiri daripada orang-orang uh, persorangan, badan-badan yeah. uh, NGO uh, terutamanya uh, apa ni institusi pembelajaran tinggi ya uh -huh. um, kita mencatatkan uh, kebanyakannya adalah of course daripada belialah uh, lebih daripada 200 lebih orang daripada uh, NGO Green Brunei. Ya. Brunei I dalam 10 orang hmm. uh, institusi pembelajaran tertinggi uh, ya. seperti UBDA itu ada ada juga uh, oh, politeknik okay. dalam 12 hingga 47 orang uh, dan bilbel masjid juga memainkan peranan uh, dan juga uh, eco enzyme satu NGO um, uh, dalam 40 orang lah dalam 36 orang. Jadi mereka ini uh, nanti um, akan uh, membantu pihak kerajaan um, pada hari tersebut Uh, untuk memantau dan memastikan keadaan bersih uh, dan mereka sendiri juga nanti akan uh, turut serta dalam membersih uh, hmm. semasa acara itu uh, hmm. dan juga selepas acara Perarakan kenderaan berhias semasa perasmian Eko Koridor dan Majlis Junjung Kasih dan kesyukuran sempena sambutan Jubli Emas ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam menaiki tahta pada ahad ini di Bandar Seri Begawan akan menjadi daya tarikan orang ramai termasuk pelancong. Kesemua daerah akan menyertai perarakan kenderaan dan basikal berhias. Karena itu kerja-kerja menghiasi kenderaan sedang rancang dijalankan. Kenderaan Berhias Bagi Daerah Tutong akan membawakan tema Gagasan Masyarakat Makmur. Kerja membuat reka bentuk kenderaan berhias diungkayahkan dengan kerjasama gabungan agensi kerajaan, bukan kerajaan, majlis perundingan mukim dan kampung serta orang persendirian di daerah tersebut. Konsep reka bentuk kenderaan berhias daerah Tutong berdasarkan tiga elemen utama memfokuskan sejarah, kemajuan dan wawasan. Jadi uh, uh, sesuai dengan konsep iaitu uh, kegasan masyarakat makmur ini iaitu pendekatan telah pun diambillah uh, untuk uh, kita uh, di daerah Tutong ini untuk sama-sama menghasilkan satu uh, keindahan berias yang menepati tema ya yang mana daerah Tutong telah sampai ke satu tahap uh, uh, a dan uh, semuanya ini akan dimasukkan uh, di dalam satu hiasan kereta berias uh, dan mewakili Uh, masyarakat dan de, uh, daripada masyarakat dan uh, rakyat dan masyarakat daerah Tutong yang melambangkan manakala kenderaan jabatan daerah Temburong akan menampilkan reka bentuk yang berkonsepkan flora dan fauna dengan melambangkan daerah Temburong sebagai salah sebuah destinasi pelancongan dengan hutan hujan tropika yang memaparkan permata hijau negara Brunei Darussalam uh, pihak jabatan daerah uh, telah pun menawarkan bagi pembuatan yaitu kereta beriasan dalam tempoh tujuh hari waktu bekerja memendangkan kaedah yang dibuat oleh jabatan daerah bagi uh, keselamatan yaitu bagi keselamatan pembuatan dengan mengambil kira isi-isi yaitu -isi, untuk kaedah-kaedah yang akan dibuat untuk 22 hari bulan yang akan berlangsung nanti. Sebagai orang Islam, kita hendaklah sentiasa menanamkan dalam jiwa dan senubari sifat tuadung dan sentiasa bersyukur atas segala nikmat yang Allah SWT kurniakan. Allah SWT telah mengurniakan nikmat yang terlalu banyak dan tidak terkira kepada hamba-hambanya seperti nikmat keamanan, kedamaian, kemakmuran keselamatan dan kesejahteraan. Sememangnya kita sebagai hamba-Nya tidak mampu untuk menghitung segala nikmat yang telah dikurniakan oleh-Nya. Perkara itu antara yang disentuh dalam khutbah Jumaat hari ini, bertajung bersyukur dan berterima kasih. Sesungguhnya mensyukuri nikmat Allah itu bukanlah satu perkara yang susah. Sebenarnya ia mudah untuk dilakukan. Bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala boleh dilakukan dengan pelbagai cara. Antaranya bersyukur dengan hati, mengakui sepenuhnya bahawa semua nikmat-nikmat tersebut adalah kurniaan dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur dengan lisan, selalu memuji yang memberi nikmat, menyebut nikmat itu mengulang-ulangnya serta menampakkan nikmat tersebut dengan bertahmid dan memuji Allah Subhanahu wa taala seperti mengucapkan kalimah thayyibah yaitu subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah dan Allahu akbar sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya perkataan yang paling disukai Allah itu ia ada empat Maha suci Allah dan segala puji bagi Allah dan tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah dan Allah Maha Besar. Bersyukur dengan perbuatan menggunakan segala nikmat-nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menyalurkannya pada jalan yang betul. Oleh itu, jika kita dikurniakan nikmat harta yang banyak, maka infakkanlah atau belanjakanlah seperti bersedekah, berwakaf, membantu fakir miskin, membantu orang yang memerlukan dan seumpamanya. Jika kita dikurniakan nikmat berupa ilmu pengetahuan maka amalkan dan ajarkanlah kepada orang lain. Jika kita dikurniakan nikmat berupa pangkat atau kedudukan maka jagalah ia dengan baik, jangan disalahguna dan gunakanlah untuk kebaikan dan kebajikan serta untuk mencegah kemungkaran. Khutbah seterusnya mengingatkan dengan pelbagai kemudahan yang disediakan kerajaan sikap memelihara kebersihan perlu diamalkan. Apa yang paling penting adalah penjagaan kebersihan sama ada peniaga mahupun orang ramai. Makan dan minumlah dengan teratur. Jangan sampai berlakunya pembuangan sampah di merata tempat dan berselerakan. Pihak kerajaan telah menyediakan tong-tong sampah di tempat yang dikhaskan. Oleh itu, diseru kepada rakyat dan penduduk di negara ini untuk menjaga kebersihan dan menggunakan tong-tong sampah yang disediakan serta menjaga prasarana dan kemudahan-kemudahan awam seperti taman eko koridor, jambatan Raja Isteri Pengiran Anak Ajah Saleha dan sebagainya dengan sebaiknya agar sentiasa berada dalam keadaan bersih. Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah petang tadi menyumbangkan RM21,200 kepada lima buah keluarga di daerah Brunei dan Muara serta sebuah keluarga di daerah Tutong. Sumbangan tersebut adalah bagi meringankan beban mereka yang ditimpa musibah kebakaran baru-baru ini. Di daerah Brunei dan Muara, sumbangan diserahkan kepada empat buah keluarga di kampung Kulapis dan sebuah keluarga di kampung Tungku Gadong. Penyampaiannya disempurnakan oleh Dato' Peruka Wang Edi bin Dato' Peruka Haji Sani, pengarah urusan Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah di kediaman keluarga para mangsa. Sumbangan disampaikan oleh Dato' Peruka Wang Haji Edi. Sumbangan merupakan sebagai wadah amal jariah atau derma khairan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Mujadzadin Wadawla Sultan dan ini Perintuan Negara Brunei Darussalam dan ahli keluarga baginda iaitu sebagai tanda pemedulian dan kasih baginda kepada rakyat baginda di samping menjadi pembentukan masyarakat di negara Brunei Darussalam yang sejahtera dan makmur Di daerah Tutong, sumbangan diserahkan kepada keluarga Wang Syabuddin bin Haji Razali di kediaman anaknya di kampung Pancur Dulin. Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah akan terus memainkan peranannya dalam memeduli kebajikan dan menghulurkan bantuan kepada mereka yang kurang bernasib baik di negara ini. Majlis Convocation Ketujuh College University Perguruan Agama Sri Begawan Kopo SB akan diadakan pada Rabu ini. Bersempena majlis convocation tersebut, pagi tadi kolej berkenaan mengadakan majlis membaca surah Yasin dan tahlil untuk Ayahanda dan Bonda ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam, Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin dan Almarhumah Duli Raja Isteri Pangeran Anak Damit. Majlis berlangsung di Kubah Makam Diraja. you oh. Hadir Dr. Haji Adenan bin Haji Basar, Pemangku Rais, College University Perguruan Ugama Seri Begawan, Kupu SB. Bacaan surah Yasin dan tahlil dipimpin oleh Pengiran Haji Mahmud bin Pengiran Haji Osman, Imam Surau Kupu SB. Majlis disertai oleh pegawai-pegawai serta pencarah-pencarah Kupu SB dan bakal-bakal graduan convocation ketujuh. Sementara itu di Surau Siswa Kupu SB lebih 50 orang terdiri daripada para pegawai pensyarah dan siswi bakal graduan Kupu SB menyertai majlis membaca Surah Yasin dan Tahlil dipimpin oleh Dayang Haja Aisyah binti Haji Mustafa dari Unit Perkembangan dan Syaksiah Pelajar Bahagian Hal Ehwal Pelajar Kupu SB hadir Datin Dr. Haja Nurhira binti Haji Nurkasih Dekan Fakulti Syariah Kupu SB. Majlis umpama diadakan bagi menyemarakkan lagi acara-acara bersempena Majlis Convocation College berkenaan Negara ketika ini berada dalam musim peralihan dikenali sebagai Intermonsun pada lazimnya, semasa tempoh ini, aktiviti hujan dan ribut petir meningkat dan sekali-sekala berintensiti lebat. Kejadian hujan lebat dan berangin yang berlaku di seluruh negara sejak beberapa hari ini menyebabkan kejadian pokok tumbang dan kerosakan di beberapa buah tempat. Orang ramai dinasihatkan agar meningkatkan kewaspadaan dan keselamatan semasa musim yang tidak menentu ini bagi mengelak daripada kejadian yang tidak dingin ini berlaku. Dalam tinjauan kru RTB, Jabatan Bomba dan Penyelaman Cawangan Operasi E di daerah Tutong sejak kemarin hingga pagi tadi menerima 15 panggilan kecemasan berlakunya kejadian pokok tumbang di beberapa buah tempat. Kejadian itu mengakibatkan menghalang laluan trafik dan satu laporan kejadian atap terbang juga diterima di kampung Sinal Tutong dan satu kejadian tanah susur di kampung Sungai Kelugos. Sejak beberapa hari kebelakangan negara mengalami hujan lebat dan berangin. Orang ramai terutamanya pengguna jalan raya adalah diingatkan supaya sentiasa berwaspada ketika berada di jalan raya. Kita ikuti beberapa tips keselamatan memandu semasa hujan lebat.